السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين حبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين وأصحابه غر الميامين عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم رب اشرح صدري ويسر أمري واحلل الأقلة من لساني يفقه قولي أما بعد Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana kita dapat bertemu di dalam video siri video yang baru iaitu sesi pembacaan kitab Risalatun fi Tajwidil Quran. Risalatun satu risalah fi Tajwidil Quran pada membicarakan tajwid ilmu tajwid al-Quran yang telah ditulis oleh Al-Imam Al-Allamah Abdullah bin Abdul Rahman Ababutain Butain rahimahullahu taala yang hidup pada sekitar pada tahun 1194 Hijrah sehingga tahun dan wafat pada tahun 1282 Hijrah. Yang mana beliau merupakan salah seorang ulama uh, Najd dan salah seorang mufti kerajaan Najd di abad di abad ke-13 Hijrah. Dan risalah ini merupakan hasil tahqiq daripada dua manuskrip oleh uh, Dr Abdullah bin Saleh bin Muhammad Al-Ubaid yang telah diterbitkan oleh uh, kursi uh, kursi Al-Quran Al-Karim wa ulumih uh, Universiti Al-Malik Saud di Arab Saudi dan risalah ini merupakan satu risalah yang ringkas ringkas dari sudut penjelasan sangat-sangat ringkas sebab tu sebenarnya kalau perasan saya saya, saya mulakan kita apa kita, saya mulakan perbincangan pembacaan kitab-kitab tajwid mula sekali dengan matan matan tuhfatul Atfal wal ghinan sebab matan tuhfatul Atfal wal ghinan memang memang satu teks yang sangat sangat asas Di dalam pengajian ilmu tajwid sangat sangat asas sebab ia hanya berlegas kita hukum-hukum-hukum yang banyak yang banyak ber, berlaku di dalam pembacaan contoh macam uh, hukum nun sakinah dan tanwin mim sakinah Uh, mat dan sebagainya. Akan tetapi matan tersebut tidak tidak mencakupi kesuruh memang tak kesuruhan sebab dia basic tapi ada beberapa poin yang ditinggalkan dalam dalam matan tersebut Mem, sebab memang matan tersebut ditulis khas untuk pada pelajar yang baru belajar tajwid al-Quran. Okey, contoh macam ah perbincangan tentang makhraj huruf dan sifat-sifat huruf. Sebab kalau kita ingat balik, definit ta'rifan tajwid adalah mengeluarkan huruf dari makhrajnya dan menunaikan hak dan mustahak huruf tersebut. Okey. Di antara okey, baik dalam salah satu salah satu topik perbincangan awal sekali adalah mengeluarkan huruf dari makhrajnya. Tetap tetapi topik perbincangan tentang makhraj huruf, makharijul huruf, tempat-tempat keluarnya huruf tidak di, tidak disentuh dalam matan tersebut tidak disentuh dalam matan tersebut. Begitu juga dengan sifat-sifat huruf yang kita panggil aa, kita panggil sebagai haqqul huruf. Bila sebut haqqul huruf, maknanya sifat-sifat lazimah, sifat-sifat yang memang ada pada huruf tersebut. Contoh macam sifat qalqalah, sifat hamas, sifat istifal, sifat syiddah, sifat rakhawah dan sebagainya. Semua tersebut dipanggil sebagai sifat lazim Sifatul lazimah bagi huruf tersebut Sifat yang memang ada pada huruf tersebut Apabila kita melafazkan huruf tersebut mengeluarkan huruf tersebut dari makhrajnya sifat tersebut akan terselah okey tapi tetapi juga sifat huruf sifat lazimah huruf tidak disentuh dalam matan tuhfatul atfal okey begitu juga dengan masalah hukum ra dan hukum lam di, di bila masakah kita baca huruf tersebut dengan tebal uh, bila masa kita tafkhimkan huruf tersebut bila masa kita tarqiqkan huruf tersebut dalam arti kata lain Persoalan soalan tentang tebal dan nipis huruf ra dan huruf lam tidak juga tak disentuh dalam tersebut juga tak disentuh dalam dalam matan tersebut sebab matan tersebut memang un, memang sangat-sangat basic okey tetapi yang specialnya bagi bagi kitab ini risalah fitaju al-Quran masih membincangkan tentang hukum-hukum yang basic okey eh uh, kitab ini tidak memul tidak menyentuh tentang soal makharijul huruf, sifatul huruf. Okey. Akan uh, tetapi ada beberapa topik yang tidak ada dalam matan Tuhfatul Afan tetapi dimasukkan di dalam risalah ini. Dimasukkan oleh uh, Syekh Abdullah bin Abdul Rahman Abu Butain dalam uh, dalam kitab ini seperti persoalan tafkhim dan tarqiq dan sebagainya. Baik. Di mana kita akan lihat bila kita membaca kitab ini pada video-video akan datang kita akan lihat perbezaan topik-topik uh, yang kita tidak temui dalam uh, sesi sesi pembacaan matan Tufatul Arfa tetapi ada di dalam risalah ini. Baik. Dan risalah ini tidak ditulis macam macam Tufatul Atfal ditulis dalam bentuk puisi ataupun dalam bentuk nazam ataupun qasidah. Tetapi Risalah ini, kitab ini ditulis dalam bentuk teks yang disebut dalam tradisi Torah Islam sebagai uh, Nasrun, Nathar. Nathar. Ditulis dalam bentuk teks. Sebab pengarang, especially lah bila kita baca depan-depan ni, kita akan lihat penjelasannya kalau sekian-sekian macam -sekian, mana bacaan dia, contoh dia macam mana. Contoh dia macam mana. Baik. Jadi, dia straight to the point. Memang kita kata satu kitab yang bagus, untuk uh, selepas beginner Sebelum masuk ke pertengahan Baik Baik, jadi kita masuk kepada Kita masuk sedikit kepada Muqad uh, Tarjamah ataupun manaqib Syekh Abdullah bin Abdul Rahman Aba Butain Rahimahullah Ta'ala Baik Baik nama penuh syekh adalah Abu Abdurrahman. Okey, Abu Abdurrahman ni adalah kunyah. Kunyah. Memang kita kata kunyah ni salah satu tradisi orang Arab dalam menamakan seseorang. Okey. Kunyah ni dia bukan nama sebenar, tetapi kunyah ni lebih kepada contoh. Anda kata seorang lelaki mempunyai seorang anak yang bernama Abdullah. Okey, kadang-kadang lelaki tersebut tidak dipanggil dengan nama asalnya, dengan nama yang diberi. Tetapi kadang-kadang orang akan memanggil dengan kunyah. Contoh, sebab dia bapa kepada, uh, anak dia bapa kepada Abdul Abdullah, maka orang panggil dia Abu Abdullah. Abu Abdullah, bapa kepada Abdullah. Wahai Abu, wahai bapa kepada Abdullah. Ya Aba Abdullah, ya Aba Abdullah. Macam tu. Okey, kalau lelaki akan letak, dia letakkan Abu, uh, Abu merujuk kepada ayah. Kalau perempuan, akan digunakan kalimah Ummu. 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 Ibu. Ummu, ibu. Abu, uh, ayah. Baik. Kunyah Syekh adalah Abu Abdul Rahman. Nama penuh beliau adalah Abdullah bin Abdul Rahman bin Abdul Aziz. Al-Ababutain Al-A'izi Al-Qahtani. Okey, sekarang ni Al-A'izi Al-Qahtani ni adalah lakab ataupun kena letak alif lam al-laqab. Ni pun kena letak alif lam ke? Okey baik. Al-laqab. Biasanya al-laqab ni dia merujuk kepada uh, penisbahan seseorang itu kepada nama tempat lahirnya, tempat tinggalnya ataupun kabilah dia. Di mana dia berasal daripada kabilah mana? Ah ha, tentu. Baik. Beliau dilahirkan di di kota Raudah Daerah Sudir, Wilayah Najat pada tahun 1194 Hijrah, 12 tahun sebelum kewafatan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab uh, rahimahullah taala. Baik. Oleh kerana beliaulah 10 tahun sebelum, uh, 12 tahun sebelum kewafatan uh, Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab, Syekh Abdullah bin uh, Syekh Abdullah Abubutent tak sempat uh, belajar di bawah bimbingan Syekh Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab. Baik kemudian beliau ketika beliau wafat pada pada 7 hari bulan Jamadil Awal tahun 1282 Hijrah 1200 1282 Hijrah baik maknanya umur umur Sheikh Abdullah bin Abu Tain daripada daripada lahir beliau beliau berumur 88 tahun ketika wafat 82 tahun Hijriah Hijriah eh sebab kita dalam ni dia tak menggunakan kalender Masiki. Baik. Baik. Seperti yang telah saya sebutkan, Syekh, Ab Syekh Abdullah Abubakar tak sempat belajar di bawah bimbingan Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab. Baik. Sebab ketika ketika itu pun umur usia usi beliau sangat sangat kecil. Akan tetapi beliau sempat belajar dengan anak-anak uh, murid Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab yang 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 utama kita kata yang utama di antara yang utamanya tiga orang guru beliau yang utama dalam kalangan anak murid Sheikhul Islam Sheikhul Islam Muhammad Abdul Wahab tiga orang yang merupakan kita kata guru-guru kepada Sheikh Abdul Wahab bin Abdul Boten yang paling ter terkemuka sekali baik siapa dia siapakah mereka yang pertama sekali Sheikh Al Imam Al alamah Abdullah Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahab iaitu anak kepada Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab yang kedua Al Imam Al Alama Hamad bin Nasir bin Muammar, yang ketiga Al Alama Al Faqih Abdul Aziz bin Abdullah Al Hussein. Baik. Jadi ini di antara tiga guru-guru kepada Syekh uh, Syekh Abdullah bin Butain yang paling terkedepan sekali. Baik. Dan beliau kalau kita tengok lepas uh, ni beliau dilantik menjadi qadi kepada qadi di di kita kata qadi di daerah di di wilayah Oman ketika pemerintahan Saud bin Abdul Aziz dan anaknya Abdullah bin Saud bin Abdul Aziz okey kemudian ketika zaman pemerintahan Al-Imam Turki beliau dilantik menjadi uh, qadi di, di daerah Wisham okey kemudian beliau kemudian dihimpunkan kawasan tersebut di bawah dan beliau juga dilantik menjadi qadi di daerah Sudair. Okey. Kemudian banyak sepanjang hidup sepanjang hidup kita kata kita kata sepanjang hidup a uh, syekh beliau dilantik menjadi qadi di beberapa daerah. Dilantik menjadi qadi di beberapa, beberapa daerah sebelum beliau dilantik menjadi mufti Kerajaan uh, Kerajaan, kerajaan Najd. Baik dan di antara anak-anak murid beliau yang mengambil ilmu daripada beliau yang pertama sekali Uthman bin Bishr yang merupakan uh, pengarang kitab tarikh yang kedua anak kepada pengarang anak anak kepada Sheikh Abdullah itu sendiri iaitu Sheikh uh, Abdul Rahman bin Abdullah Abu Taim yang ketiga Abdullah bin Aid Uh, Qadi Daerah Unizah Yang keempat Salih bin Isa Yang kelima Ahmad bin Ibrahim bin Isa Yang keenam Ali bin Muhammad Al-Rashid Yang ketujuh Muhammad bin Abdullah bin Humaid Baik Dan di antara Kita kata dan di antara hasil karya yang ditulis oleh Syekh Abdullah bin Abu Butain Selain daripada risalah ini Selain daripada kitab ini Ada beberapa Baik yang pertama hasyiah nafisah ala syarhil muntaha fil fiqh hasyiah kita kata hasyiah ni dia, dia adalah komentar dia adalah ulasan ringkas syarah ringkas kepada syarah baik yang kedua taksis utaqdis fi kashfi talbis Daud bin Jarjis yang kalau tengok dia kata ta kat sini maksudnya telah dicetak yang ketiga al intisal li hisbillahil muwahhidin waraddu alal mujadili anil musyrikin pun telah diterbitkan yang keempat risalah fit tajwid risalatun fit tajwid yang mana pun telah dicetak dan yang sedang kita baca sekarang yang kelima ar-raddu al burdah pun telah dicetak. Yang keenam dahdhu syubhati 'ala 'ala tauhid. Dahdhu dahdhu syubhat 'ala tauhid. Okey dia tak letak baris. Saya tak biasa dengan kalimah kalimah yang ni. Baik, pun telah dicetak. Yang, yang ketujuh himpunan-himpunan fatwa beliau. Yang kelapan mukhtasarul badai'. Okey akan tetapi yang ni tak dicetak lagi. Masih ada manuskrip cuma ada manuskrip tulisan tangan sahaja tulisan tangan Syekh Abdullah sendiri. Baik. Yang ke-9 Hasyiah Hasyiah ala al Raudil Murbi' pun telah dicetak dan yang ke-10 Mukhtasarun fi Usulil Fiqh pun telah dicetak. Baik dan ini ini tak semua eh, ini tak semua. Ada yang ini ini yang diketahui oleh para ulama. Ini yang diketahui oleh para ulama. Baik. Kita masuk kepada teks teks kitab ini sebab kena ingat ni ini adalah kita kata apa? tahqiq. Okey. Jadi memang kalau buka kitab ni yang depan-depan semua mukadimah pen macam apa apa metodologi apa manhaj beliau dalam mentahqiq semua kan. Okey, baik. Jadi kita masuk kepada kita masuk kepada uh, teks itu sendiri. Baik qala okay. Syekh Abdul qala Syekh Abdullah bin Aqil okey qala Syekh Abdullah bin Abdul Rahman Abu Butain rahimahullahu taala telah berkata Syekh Abdullah bin Abdul Rahman bin Abdul Rahman Abu Butain semoga Allah merahmatinya Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani Wabihi nasta'in dan dengannya lah kami kami meminta pertolongan wala haula wala quwwata illa billah dan tidak ada daya dan tidak ada kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya, tidak ada maksud syekh di sini adalah tidak ada daya dan tidak ada kekuatan untuk aku menulis kitab ini melainkan semuanya dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Tanda tawadhu'nya syekh. Beliau tak beliau tak kata alham apa dia dia tak kata dia telah selesai mengarang kitab ini, tak beliau mengatakan tak ada daya dan tak ada kekuatan untuk aku mengerang kita ini melainkan dengan pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Tawaduknya Syekh dalam masalah kita kata tak ada orang kata tak ada boasting uh, himself kita kata tidak membesarkan diri sendiri dalam penulisannya. Semua dalam kalau kita kita baca kita, kita baca di di mukadimah ni pun kita nampak di mula-mula pun nampak dah daripada mula wabihi nastain sendiri dah. Dengannya lah kami meminta pertolongan Pertolongan apa? Pertolongan untuk mengarang kitab ini Tawaduknya Syekh Tidak membesar-besarkan diri Tidak membangga-banggakan diri Semuanya dikembalikan kepada Allah Subhanahuwataala. SWT Baik Wa ba'du dan setelah itu Fahadihi Maka inilah Risalatun Satu risalah Tata'allaku tajwidil Qur'an Yang berkaitan ataupun yang bersangkut paut dengan ilmu tajwid Al-Quran. Baik. Kita lihat. Faslun. Faslun. Okey. Kita maaf. Kita kita padam dahulu. Kita padam terlebih dahulu. Okey. Kita padam terlebih dahulu. Okey. Kita lihat kepada fasal. Ha, dia tak menggunakan bab sebab ni dia kata dah di, Syekh dah sebut Ini adalah satu risalah Ini adalah satu risalah eh? Satu risalah Bukan satu kitab Okey Jadi kita akan lihat Memang penjelasan Syekh sangat-sangat ringkas Okey Sangat-sangat ringkas Tapi Ringkas Tidak meninggalkan Kita kata sebarang missing point Kita kata Baik Faslun fil izhari Faslun satu fasal fil izhar Tentang hukum izhar Baik I'lam Ketahuilah an-nun as-sakinati wat tanwin eh sebab dia dua kan sebab dia ada an-nun as-sakinati wat tanwin idha laqita harfan min hurufil halq tuzharani tuzharan wa huruful halqi sitta. okey kita lihat pada pada awal eh alam ketahuilah an-nun as-sakinati wat tanwin bahawa nun sakinah dan tanwin. Okey, nun sakinah dan tanwin. Jadi topik perbincangan dalam fasal ini adalah berlega sekitar nun sakinah dan tanwin. Okey, apa itu nun sakinah dan apa itu tanwin? Baik, kalau penonton ikut uh, sesi pembacaan matan Tuhfatul Atfal wal saya dah sentuh takrifan nun sakinah dan takrifan tanwin secara detail. Okey, tapi saya perasan sebenarnya ada uh, saya tak tekankan sudut practicality. Sudut practicality maksudnya, bila kita baca, macam mana nak tahu itu, itu Nun Sakinah, itu Tanwin. Okey. Sebab basically, bila kita nak tahu Izhar, kita kena kenal Tanwin apa, Nun Sakinah tu apa. Tanda dia sudut, kita kata macam mana nak detect. Okey. Sekarang ni, kalau nak tengok tarifan, uh, pronto boleh check balik video tentang Uh, hukum nun sakinah dan tanwin dalam memantan tafatur atfal. Baik, apa yang saya akan jelaskan di sini semuanya berlega macam mana kita nak take, macam mana kita nak kenal nun sakinah dan tanwin dalam masalah izhar. Okey. Tapi tetapi sebelum tu kita kena kenalkan. Okey. Pertama sekali berkenaan dengan nun sakinah, nun sakinah. Nun sakinah di dalam mushaf uh, di dalam mushaf rasam usmani okey kejap eh di dalam mushaf uh, rasam uh, rasmul usmani ada tiga bentuk okey ada tiga bentuk nun sakinah yang biasa wujud di dalam mushaf rasam usmani mushaf usmani okey yang pertama nun sakinah yang di atasnya ada tanda sukun okey kadang, kadang orang tak panggil sukun ada orang panggil tanda tanda ni ada juga orang panggil tanda mati betul lah ha, Sebab nun mati kan eh? Okey. Tapi ada juga orang panggil tanda Simbol bulan sabit <laughs> Simbol simbol bulan sabit Okey. yang penting Salah satu tanda adalah nun sakinah yang ada tanda sukun Okey. ini tanda sukun Yang atas ni tanda sukun ini Yang macam bulan sabit Okey. tanda yang kedua Tanda nun sakinah yang kedua adalah Nun yang tak ada sebarang tanda Tak ada baris tak ada tanda Ini pun nun sakinah juga Kemudian yang ketiga, huruf nun yang uh, instead of ada tanda sukun dan tak ada tanda digantikan dengan mim menegak. Ditanda, di, di, diletakkan tanda mim menegak. Okey. Jadi ini tiga bentuk nun sakinah yang wujud di dalam mushaf rasam Usmani. Terutamanya yang kita kata yang yang bermula dengan cetakan kompleks percetakan Al-Quran Raja Fahad. Okey. Ini bentuk tiga bentuk nun sakinah yang wujud di dalam mushaf di dalam mushaf Uthmani. Kemudian tentang tanwin pula, tentang tanwin. Okey, minta maaf. Tulisan buruk. Kenapa macam M? Okey. Okey, untuk tanwin juga ada tiga bentuk Juga ada tiga bentuk yang biasa wujud di dalam Musab Osmani Bentuk yang pertama Bentuk yang pertama uh, Untuk Fathatain dengan Kasratain Dua baris atas, dua baris bawah Tanwin atas, tanwin bawah Dua garis, dua barisnya Dua baris tersebut akan selari dan inline Kita kata inline Ha. Uh, dia tak ada yang satu lagi lagi daripada lain Okey, semua Parallel semua selari dan semua inline Semua dalam satu line Macam tu kita kata Semua dalam satu line macam ni Ok itu untuk tanwin atas dan tanwin bawah Untuk fathatan dan solatan Untuk domah tanwin Dia akan bentuk Satu baris domah Satu lagi domah yang diterbalikkan Ok yang macam 6 ni Dia adalah domah yang diterbalikkan Domah yang diterbalikkan tanda, tanda depan yang kita terbalikkan Jadi bentuk 6 Ok Bentuk yang kedua kita ada kalau untuk fathatain dengan kasratain, dua baris ni akan selari tapi tak inline. Dia tak inline macam ni. Dia tak macam yang tadi inline. Satu kita kata tersusun elok. Ha, ini tak. Dia macam sengat sikit dia punya line, dia punya alignment. Okey. Kemudian untuk baris untuk dhammatain diletakkan dua dua dhammah. Betul lah, dua domah tank, dua domah betul tak? Ha, dua. Tapi macam tadi yang satu, salah satu domah diterbalikkan Ini tak, dua-dua dalam keadaan asal Baik, tanda yang ketiga Okey Dibuang salah satu baris, ditukarkan dengan mim menegak Ha ini pun tanwin juga. Ha. jangan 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 kita kata jangan jangan terkejut nampak Oh ada baris ada mim. Macam mana tu? Ah itu tanwin tu, itu tanwin. Okey. Tetapi untuk tanda macam ni untuk tanda tanwin yang ada yang ada mim menegak dan nun sakinah yang ada mim menegak. Okey. Ini lebih spesifik untuk hukum iklab. Sebab nun sakinah atau tanwin akan bertemu gambar, memang akan diletakkan mim. Okey. Tapi kita saya tak nak, saya cerita nak jelaskan masalah iklab ni dalam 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 sesi inilah sebab kita fokus pada izhar. Okey. Jadi ini tiga ini bentuk-bentuk nun sakinah dan tanwin yang wujud di dalam mushaf usmani Okey, baik. Okey, baik. Kemudian kita sambung, I'lam <tip> anna nun sakinah wa tanwin idza laqita harfan min hurufil halq." Okey, apabila kedua-duanya bertemu dengan satu huruf okey, sat, salah satu daripada huruf-huruf kerongkong. Halq maksudnya kerongkong ataupun halqum. Halqum. Halqum ni daripada bahasa Arab lah. Halqum. Okey, tapi saya suka guna perkataan kerongkong sebenarnya. Suka perkataan, perkataan kerongkong. Okey. Apabila nun sakinah dan tanwin bertemu dengan salah satu huruf uh, huruf kerongkong, maka huruf okey, maka nun sakinah dan tanwin dibaca secara tuzharan, dibaca secara izhar. Okey, apa itu izhar? Patah balik apa itu izhar? Okey. Izhar dari sudut bahasa maksudnya menjelaskan menyatakan. Okey, menjelaskan menyatakan. Okey. Dari sudut istilah tajwid, izhar maksudnya okey. Kita, kita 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 saya sebut berkenaan dengan dalam dalam konteks nun sakinah dan tanwin. Okey, bila disebut izhar maksudnya kita menyebut nun kita menyebut bacaan nun sakinah dan tanwin secara jelas. Okey, bila sebut izah dia dua-dua benda. Satu secara jelas secara jelas. Yang kedua tanpa dengung. Tanpa tanpa ronah bahasa-bahasa dia, istilah dia, tanpa dengung. Tanpa dengung. Okey, tanpa dengung. Okey, sebab sebab kalau ingat balik perbincangan kita tentang tentang uh, nun dan mim yang bersabdu. Saya dah sebut dah matabat-matabat dengung. Sebab basically kita kata huruf nun dan huruf mim ada sifat dengung. Sifat dengung ada. Okey. Tetapi sifat dengung tersebut kadar kekuatan dengung tersebut tidak sama mengikut keadaan. Okey. Dan dalam keadaan izhar, dalam keadaan izhar kita kata kita kata kadar kekuatan dengung tersebut paling rendah. Paling rendah. Ha, sebab tu kita bila izhar jangan letak dengung sebab bukan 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 matabat dengung situ bukan matabat dengung di izhar. Ha, bukan matabat dengung di izhar. Sebab kita kata ketika ketika nun sakinah dan tanwin ataupun ketika nun sakinah dan mim sakinah dalam keadaan izhar dalam keadaan izhar dengung tersebut paling rendah, dengung paling rendah. Okey, sebab tu tanpa dengung. Okey, jadi bila kita sebut izhar Nun Sakinah dibaca secara jelas Secara jelas Tak ada kita kata apa Serap dalam huruf lain tak ada ha. Ataupun kita sembunyi dia dalam huruf lain tak ada Jelas An An Ataupun tanwin An in un Okey jelas Tak ada kita A ke Ataupun contoh kalau tanwin bertemu dengan kaf uh, Tanwin bertemu dengan kaf Ataupun Nun Sakinah bertemu dengan kaf Ak Tak dia tak serap dia tak diserap tak dia tak diserap dan tak tak disembunyi di antara huruf nun dengan huruf kaf ang ah, tak tak itu lain kalau kalau serap dah hukum lain sembunyi pun hukum lain okey tapi dua-dua tersebut kita akan lihat pada pertemuan yang akan datang dalam fasal-fasal yang akan datang okey akan tetapi bila sebut izhar jelas maksudnya an an jelaskan bunyi nun sakinah tak ada serap tak ada apa semua okey an an tanpa dengung Okey, itu maksud izhar. Baik, itu maksud dia kata tuzharan dibaca nun sakinah dan tanwin secara izhar maksudnya di, disebut sebutan nun sakinah dan tanwin dengan jelas tanpa dengung. Dengan jelas tanpa dengung. Okey. Wa huruful halqi sittah dan huruf-huruf kerongkong ada enam Apa dia? Wa hiya alhamzatu huruf hamzah wal ha'u huruf ha wal 'ainu huruf 'ain Walha'u hu, walha'u huruf ha, walghain huruf ghain, walkhau huruf kha. Enam huruf kerongkong, enam huruf kerongkong. Dan cantik sebenarnya kalau kita tengok cara disusun huruf tersebut. Okey. Sebab saya tak nak lukis, saya lupa nak lukis sebenarnya benda tu. Okey. Okey, um, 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 anggapkan kerongkong eh, anggap kerongkong. Yang paling atas yang dekat dengan langit, yang dekat dengan langit atas kita ni yang paling bawah dekat dengan dada kita ok cantik dia disusun ni mengikut daripada paling bawah sehingga paling atas ok yang paling bawah huruf Hamzah dan huruf H maknanya kedua kes, kesemua enam ni di, kenapa dipanggil sebagai huruf kerongkong sebab daripada kerongkong lah kesemua huruf ni keluar dalam arti kata lain huruf makhraj tempat keluar huruf-huruf ni ataupun makhraj huruf ini adalah di kerongkong di halq. Okey. Kita mula dengan yang paling bawah sekali hamzah dan ha. pertengahan huruf ain dan huruf ha. Paling tinggi yang mendekati kita kata mendekati kerongkong yang eh, memang kerongkong yang mendekati langit. Yang langit uh, yang mendekati mulut kita adalah huruf ghain dan huruf kha. Ikut memang disusun ikut turutan daripada paling bawah sehingga paling atas. Okey. Nahwu contoh. Contoh. Okey, contoh pun disusun elok je. Maksudnya setiap baris ni semua mengikut huruf-huruf yang tadi sebutkan. Bermula dengan hamzah, ha, ain, ha, ghain dan kha. Okey, kemudian Setiap huruf dalam contoh bagi setiap huruf bermula dengan nun sakinah bertemu dengan huruf tersebut dalam satu kalimah. Satu kalimah. Kemudian dua kalimah. Kemudian baru tanwin. Sebab tanwin memang tak ada bertemu dalam satu kalimah. Memang bertemu dalam dua kalimah. Sebab tanwin memang berada di, hu di hujung kalimah. Okey. Baik. Kita lihat contoh setiap satu. Bermula dengan contoh yang pertama. Ikut saya. Wayan Awna Wayan Awna Wayan Awna Haa Wayan Ok Nun Sakinah bertemu dengan Hamzah Cita Kita kata Izahar betul tak? Ok Bila Izahar Dua benda Sebut dengan jelas Sebut Nun Sakinah dengan jelas Tanpa dengung Wayan Ok jelas Wayan Yan Haa dia tak masuk dalam huruf Hamzah Wayak ah ha. tak Dia tak juga sembunyi di antara nun dengan dengan hamzah wa ya ah dia wayan wayan jelas wayan okey kemudian tak ada dengung wayan auna kalau ada dengung dia sepatutnya jadi macam ni dia bunyi bunyi macam ni wayan auna ha itu kalau kita jelaskan tapi masih kita ter, terdengung kan ha, tak boleh tak boleh ada dengung Ha dia sepatutnya jelas tanpa dengung. Wayan auna. Maksudnya bila kita sebut lepas kita je, lepas kita sebut nun sakinah dengan jelas, kita terus sebut huruf hamzah. Ha tak ada dengung, dengung dulu dahulu baru baru kita masuk hamzah. Tak. Kita terus masuk huruf hamzah. Wayan auna. Okey, kemudian contoh yang kedua. Man amana. Man amana man amana okey pun sama juga okey kemudian rasulun aminun rasulun aminun rasulun aminun okey okey untuk tanwin dia jangan tengok huruf lam eh tengok huruf tanwin tengok tanda tanwin bertemu dengan apa lepas dia ha tengok dia bertemu dengan hamzah jangan tengok huruf okey sebab tanwin dia tak boleh tengok huruf dah dia kena tengok tanwin itu sendiri Simbol tan tanda tanwin itu sendiri Bertemu dengan siapa? Bertemu dengan huruf apa? Okey Macam sekarang ni dia bertemu dengan huruf Hamzah Sebab tu kita Bila dia bertemu dengan huruf Hamzah Oleh kerana huruf Hamzah Salah satu daripada huruf kerongkong Maka kita sebut tanwin tersebut dengan jelas tanpa dengung Rasulun Lun Lun Tanpa dengung eh Rasul Kalau dengung Rasulun ha, Macam tu Rasulun Macam tu Okey tak ada dengung. Rasulun aminun. Okey. Contoh yang kedua, huruf ha. Contoh yang seterusnya huruf ha. Al anharu. Al anharu. Al anharu. Ha, sama juga. Jelas tanpa dengung. Al anharu. Al anharu. -anharu. Okey. Contoh yang seterusnya, minhadin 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 okey contoh yang seterusnya jurufin harin jurufin harin jurufin harin, Juru harin. okey kemudian contoh yang seterusnya huruf ain an'amta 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 okey contoh seterusnya min ilmin min ilmin min ilmin, min ilmin. contoh seterusnya sami'un alimun sami'un alimun Sami'un alimun Ok Untuk huruf Ain Kena hati-hati Untuk huruf Ain Kena hati-hati Terutamanya pada kalimah An'amta Sebab dalam, Al dalam surah Al-Fatihah Ada kalimah Al Ok ada kalimah An'amta Ok Kena hati-hati ya Sebab Kebiasaannya Orang akan Terkol-kolah pada huruf Nun Ok Macam ni dibuat An'amta An'amta Okay. Ba okay saya, saya, slowkan bacaan ni. Ya. Tapi buat macam yang orang baca. <Sessizuk> ana amta. Perasan tak ada ana? ana. Ha, itu kakalah tu kita kata. Tetapi masalah dia. Huruf nun bukan huruf kakalah. Huruf kakalah ada lima je. Ba, jim, dal, qaf dan ta. Ah, Nun tak termasuk daripada lima tu. Okay, sebab tu salah, sebab tu kena hati-hati. Jangan kita baca sebut huruf nun sakinah dalam keadaan qalqalah. Tak boleh. Baik kena jelaskan an amta an amta an amta okey kenapa kenapa orang kenapa boleh berlaku kesalahan macam tu sebab sebab huruf ain sebenarnya huruf ain <laughs> dia dah sebut huruf nun nun okey makhraj huruf nun an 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 okey makhraj huruf nun dan makhraj huruf ain jauh huruf nun di bibir huruf nun di hujung bibir tetapi huruf ain di pertengahan kerongkong. Okey. Sebab tu salah satu salah satu salah satu sebab tak ada dengung, salah satu sebab kenapa dibaca izhar tanpa dengung sebab kedudukan kedudukan hur, makhraj huruf nun dan makhraj huruf hal, dan makhraj huruf kerongkong amat amat jauh. Yang mana tak memungkinkan berlakunya dengung di situ. Sebab tu dengung pada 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 not pada, pada izhar halqi tak ada dengung memang sebab memang keadaan tu dengung paling lemah sebab kedudukan di antara huruf nun makhraj huruf nun dengan makhraj huruf halqum huruf makhraj huruf kerongkong -kur, sangat-sangat jauh okey tetapi bila untuk huruf ain sebab kita nak kita nak keluarkan huruf ain daripada daripada pertengahan kerongkong -kur. pertengahan kerongkong -kur. Dari, daripada saat kita menyebut huruf nun nun sakinah kemudian kita nak masuk balik huruf ain okey oleh kerana huruf Ain dia ada bunyi A semua kan? Okey. Jadi kebiasaan dia, mak, orang akan tersilap pada pada bat, sebutan huruf Nun. Daripada huruf Nun tak ada kokolah, tiba-tiba jadi ada kokolah. Ha, macam tu. Baik. Ini kena beri perhatian sikit. Okey, baik. Kemudian kita masuk pada contoh seterusnya. Huruf Ha. Wanhar. Har. Wanhar. Har. Har. Contoh seterusnya. Min haithu Min haithu Min haithu Seterusnya Ghafurun halimun Ghafurun halimun Ghafurun halimun Baik Contoh seterusnya huruf lain Contoh seterusnya huruf lain

fa sayunghidhuna Baik contoh seterusnya minghillin minghil minghil Contoh seterusnya azizun ghafurun azizun ghafurun azizun ghafurun Baik contoh seterusnya huruf kha

عليم خبير عليم خبير Okay. وما اشبه ذلك dan contoh-contoh yang semisal dengan dengan yang ini maknanya untuk hukum idram bukan bukan tertakluk pada contoh ni je bukan ini sahaja hukum idram dalam al-Quran tak dia ada lagi dia ada lagi. Selagi mana huruf tan... huruf... Eh, selagi mana Nun Sakina bertemu dengan hu, bertemu... Nun Sakina dan Tanwin bertemu dengan salah satu daripada huruf... huruf Korongkong, maka kita akan baca secara izhar. Baik. Baik. Di dalam Mus'haf Usmani, sebenarnya ada tanda. Ada tanda Nun Sakina dan Tanwin yang mana dibaca dengan izhar. Okey, kalau kita contoh contoh okey kita fokus kepada nun sakinah terlebih dahulu. Kalau kita parti contoh-contoh yang ada, apa tanda yang kita obvious yang kita nampak? Okey, sebab kita, tadi saya sebut, dalam mushaf Semani ada tiga bentuk nun sakinah. Nun yang ada tanda sukun, nun yang tak ada sebarang tanda, nun yang ada mim menegak di atas dia. Okey, kalau kita tengok di sini, contoh-contoh untuk nun sakinah, kita akan perhati di semuanya bila mana Nun Sakinah bertemu dengan huruf kerongkong Nun Sakinah akan ada tanda sukun Nun Sakinah akan, akan ada tanda sukun Okey Nun Sakinah akan ada tanda sukun Baik Maknanya sekarang ni Untuk tanda izahar haluki di dalam Musa Usmani Okey Tanda tanda izahal. Macam izahar ki eh. Okey, satu dia. Nun ada tanda sukun. Nampak sahaja nun tanda sukun? Ha. Tahulah kita situ ada situ lepas dia mesti huruf kerongkong. <laughs> lepas huruf nun nun sakinah tu mesti ada huruf kerongkong. Maknanya kita akan baca dengan izahal. Okey, itu salah satu tanda dia. Okey, itu untuk nun sakinah. Okey, kalau tanwin macam ni, kalau tanwin. Okey, perhati eh bila tengok tanwin, bila kita tengok tanwin, Okey, ni dhammatain tapi salah satu dhammah diterbalikkan. Yang ni pula fathat eh, kasratain, baris dia selari dan inline. Ah yang lain semua dhammatain, semua dhammatain. Semua ah dhammah yang salah satu dhammah dia diterbalikkan. Macam bentuk huruf ah, macam bentuk nombor 6. Okey. Jadi kita nampak sebenarnya untuk tanwin yang yang memiliki huruf hukum izhar, tandanya adalah tandanya adalah untuk fathatain dan kasratain, barisnya selari dan inline. Baris selari dan inline. Untuk dhammatain, salah satu kita kata salah satu salah satu dhammah ni diterbalikkan. Nah ha, ini pun tanda izhar. Jadi bila kita nampak tanda tanwin macam ni, salah satu tanda tanwin macam ni, okey. Kita memang selepas huruf, huruf selepas tanda tanwin tersebut huruf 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 kerongkong. Maknanya kita dah tahu dah. Ha, mesti izhar di sini. Nampak tanda macam ni baca izhar jangan baca idgham jangan baca iqlah ha jangan mandai nampak tanda macam ni nampak nun tanda sukun ke ataupun tanwin macam ni kita baca secara izhar ha ni tanda dia untuk macam kalau susah nak hafal susah nak ingat huruf-huruf macam ni kan tanda ni dah membantulah sebenarnya tanda macam ni dah membantu okey baik Wallahu'alam. alam kita berhenti pada fasal fil izhar fasal pada izhar insyaallah pada pertemuan yang akan datang kita masuk pada faslun fil ikhfa fasal pada ikhfa baik wallahu alam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam subhanakallahumma bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh